Jika ada bahagian untuk orang Melayu, orang Cina, orang Iban, orang Ulu, kita bina juga satu bahagian untuk orang Bidayuh, dinamakan saya. Because you have arrived as one people, united with one purpose. Dan juga daerah-daerah bertambah. Kawasan-kawasan Dewan Orang Negeri pun bertambah. Tempoh hari, kita menambahkan bilangan kursi Dewan Undangan Negeri daripada 71 hingga 82. Dan dua kawasan itu, kawasan baru, adalah khususnya untuk orang Bidayuh. Mereka disekat sebelum ini diwakili oleh 5 orang. Tapi selepas pilihan raya baru ini akan diwakili oleh 7 orang. Cukup untuk orang Bidayuh.